Terima kasih, saudara pengacara majelis. Yang berusaha Profesor Madya Dr. Azudin Yaakob, Wakil Dekan Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang berusaha Puan Miranda Harumau, Ketua Pegawai Eksekutif KPJ Healthcare Sabah. Yang berusaha Encik Alban Mansali, Ketua Kampung Putaton Daerah Penampang Sabah. Yang berusaha Encik Nazirul Mustaqim, President Club Health Education Awareness Lifting Society ataupun HILS, barisan pihak penaja, rakan-rakan media, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Kepisenangan kesuaban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Alhamdulillah, bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin dan limpah kurnia-Nya dapat kita bersama-sama berkumpul pada pagi ini dalam majlis perasmian inisiatif Corporate Social Responsibility Health Education Awareness Lifting Society ataupun HILS. Saya suka namanya HILS. Very appropriate. Saya bagi pihak YB Jenifer Lasimbang dan wakil penduduk Kampung Putaton berasa amat besar hati kerana kampung ini telah dipilih bagi pelaksanaan program inisiatif Corporate Social Responsibility yang diadakan di Dewan Kampung Putaton pada hari ini. Ucapan tahniah dan terima kasih juga diberikan kepada pegawai eksekutif KPJ Healthcare Sabah, Puan Miranda Harumau, kerana telah menyumbang wang dan tenaga dalam menjayakan inisiatif Corporate Social Responsibility pada hari ini. Kami berasa amat bertuah sekali kerana pihak hospital sudi hadir dan menggerakkan tenaga kerja di kalangan doktor dan jururawat bagi merealisasikan program kesihatan bagi program inisiatif Corporate Social Responsibility walaupun hari ini merupakan hari cuti minggu. Ucapan tahniah dan terima kasih juga diberikan kepada Profesor Madya Dr. Azudin Yaakob, Wakil Dekan Universiti Kebangsaan Malaysia, Graduate School of Business ataupun UKM GCB, Kampus Kuala Lumpur kerana telah menyelia dan menyelaras projek ini bersama-sama dengan sekumpulan 13 pelajar separuh masa sarjana pentadbiran perniagaan. Selama 3 hari, pelajar-pelajar ini telah meninggalkan keluarga mereka di Semenanjung dan bekerjasama bergotong royong, membersih, membaik kuli dan menaik taraf Dewan Kampung Putaton bagi keselesaan penduduk di sini atas kesedaran tanggungjawab sosial. Banyak yang boleh kita pelajari melalui program hari ini, seperti contohnya membuat baik kepada orang lain tanpa kita mengharapkan balasan serta tanpa mengira agama dan bangsa. Pada masa yang sama, amalan ini dapat memupuk semangat kerjasama dan setia kawan dalam menjayakan program ini. Besar harapan saya agar tuan-tuan dan puan-puan mendapat ilmu dan manfaat melalui program inisiatif Corporate Social Responsibility pada hari ini. Seperti yang boleh kita lihat, kawasan persekitaran Dewan telah dicat dan dibersihkan dengan cantik. Bilik serbaguna Dewan telah dinaik taraf
sebagai perpustakaan mini, edu center dengan kemudahan komputer riba, projector LCD, buku-buku serta akses ke e-tutor utusan bagi kemudahan anak-anak penduduk Kampung Putaton. Kita sebagai penduduk kampung semestinya berasa amat bertuah kerana program inisiatif Corporate Society Social Responsibility hari ini bukan hanya memberi manfaat kerana dapat melaksanakan juga pemeriksaan kesihatan dan konsultasi secara percuma. Tetapi pada masa yang sama juga, program ini turut memberi impak berpanjangan dengan adanya kemudahan lengkap perpustakaan mini edu center ini. Besar harapan agar kemudahan ini dijaga dan dimanfaatkan oleh penduduk kampung dengan sebaiknya. Tidak ketinggalan ucapan terima kasih juga kepada Agrobank, Yakult Perpustakaan Negara Malaysia, Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur serta penaja di kalangan orang perseorangan maupun syarikat yang memberi sumbangan dalam bentuk wang ringgit dan lain-lain. Sekalung terima kasih juga kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudi hadir meluangkan masa pada pagi ini dan telah terlibat secara langsung dan tidak langsung dalam menjayakan program pada hari ini. Dengan ini, saya bagi pihak YB Jenifer Lasimbang merasmikan program inisiatif Corporate Social Responsibility hari ini dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim.